Berkenaan dengan politik. Politik. Politik ke? Macam-macam politik. Ya, ya, tentang pihak parti PAS dalam pilihan rakyat kecil ini tidak akan menyokong parti UMNO. Maksudnya Dato' Sri Hadi memaklumkan bahawa PAS tidak akan menyokong UMNO? Tidak akan menyokong UMNO. Dia beritahu. Tapi ada juga pengakuan secara tertulis dan ditandatangani. Okey, terima kasih.